Ini cerita apakah ciri-ciri mujtahid? Tuan-tuan dan sekalian, apakah ciri-ciri mujtahid? Ha? Ciri-ciri mujtahidnya kalau ikut al-Imam al-Ghazali, kalau ikut al-Imam an-Nawawi rahimahullah masya-Allah. Ciri-ciri dia banyak macam seolah-olah mustahil ada mujtahid pada hari ini. Nak kena ingat al-Quran, nak kena ingat berapa ribu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, faham Quran dengan sebenar-benar kefahaman, kemudian nak kena faham ilmu bahasa Arab, kesusasteraan Arab, nak kena kuasa ilmu usul, ilmu usul hadis. Asas-asas ilmu alat tu semua dia kena ada. Kalau nak kalau kalau ikut kriteria yang Imam Al-Ghazali gariskan, ha? Penjelasan dia dalam Al-Mustaswa dan kitab-kitab selainnya, tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Ish. Payah nak cari mujtahid kalau dalam konteks negara kita. Payah nak cari mujtahid. Ha? Jadi sebab itu, kalau kita tengok pada hari ini uh, sebahagian daripada ahli ilmu contohnya Syekh Syekh Muhammad Bazmul dia bahagikan manusia ni kepada tiga peringkat satu dia panggil muqallid yang ini yang ikut saja bertaklid kedua mujtahid yang mampu untuk berisytihad yang ada otoriti berisytihad kalau tanya kriteria-kriteria ya sudah tentu dia perlu menguasai nas-nas Al-Quran Hah? ada yang meletakkan syarat hafal tapi ada yang kata yang mampu memahaminya mampu mengetahuinya okey dia syarat dia antara utama kena hafal lah okey dan mampu untuk istimbat dengan nas Quran dengan menggunakan kaedah-kaedah ilmu alat tadi ni ilmu usulul fiqh qawaid fiqhiyah dan sebagainya dia boleh guna pakai benda tu dia boleh guna ilmu tersebut untuk nak istimbat dan keluarkan hukum ilmu hadis nak bezakan sahih dan sakim. sahih dengan tak sahih semua tu kena ada okey itu kriteria-kriteria yang saya kira ketat. Okay. Dan yang ketiga, golongan dia panggil mutabi'. Ah. oh, yang ini penting ini. Kata Syekh Muhammad Umar Bazmul. Apa itu mutabi'? Ah? Mutabi' ah ini mereka yang ikut sesuatu berasaskan bukti. Dia bukan muqallid tadi ni. Muqallid tadi ni dia hanya ikut je apa? Ustaz apa ustaz apa hukum dia ustaz? Haram. Oh, haram. Ustaz apa hukum dia ustaz halal? tak tahu halal. Tapi mutabi' ni Ustaz apa hukum uh, ni haram? Sebab apa haram Ustaz? Uh, Nabi SAW sebut macam ni sekian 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 Dia ikut berasaskan dalil yang diberikan kepadanya Setiap kali dia belajar akan ada perubahan dalam dirinya Setiap kali dia dapat ilmu akan ada perkembangan dari sudut amal perbuatannya Itu mutabi' ah. Dia ikut sesuatu berasaskan kajian Ikut sesuatu berasaskan bukti jadi bagi pandangan saya, kita ni semua ni mutabiat. Kita ikut kerana kita ada nas. Kita ada keyakinan. Bukan keyakinan pada ustaz. Keyakinan pada hujah nas dalil yang dikebukakan. Itu mutabiat. Sebab tu kita kena keluar daripada kepompong. Mukallib. Sebenarnya bukan bukan salah sebahagian daripada masyarakat kita. Saya minta maaf. Saya ni taklik ya, orang awam. Tuan-tuan dan -tuan perempuan sekalian. Sebenarnya mukallib ini. Haa? satu kata-kata yang merujuk kepada penghinaan kepada seseorang. Mukalit ni. Eh, pasal pun nak hina Allah. Apa pasal pun usaha nak hina orang awam? Tak. Cabaran bagi seseorang itu untuk mempertingkatkan ilmunya. Mana boleh dia terus berada dalam keadaan tampung ilmu dan terus memberikan alasan sepanjang hayat kehidupannya. Aku taklid, aku orang awam. Sedangkan menuntut ilmu wajib. Sedangkan beramal itu wajib beramal macam mana kalau tanpa ilmu? Sebab tu nas Quran cerca jahil. La yastawil ladhina ya'lamun wal la ya Tak sama dengan orang tahu dengan orang tak tahu. Dicela sifat-sifat orang jahil. Ulama-ulama dulu sebut apa? La yuqallid illa a'ma wa ghabi. Tidaklah seseorang itu bertaklid. Melainkan dia ini a'ma, buta dan juga ghabi. Bodoh. Pasti boleh sebut bukan dia nak hina. Tak cabaran bagi kita mempertingkatkan, memperbaiki, menambahkan ilmu kita. Sebab tak boleh bagi alasan untuk tidak menuntut ilmu. Semua wajib tuntut ilmu. Faridatun ala kulli muslim. Tuntut ilmu satu kefarduan bagi setiap individu muslim. Sebab dia nak beramal dengan ilmu dia. Okey.